Terima kasih kepada penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia penonton sekalian. Baiklah saudara, corak tiupan angin di kawasan negara kita tidak banyak berbeza dengan beberapa hari yang lepas, iaitu negara kita masih lagi menerima tiupan angin dari arah timur laut yang kemudiannya berubah arah menjadi arah barat laut di bahagian selatan. Walau bagaimanapun, analisis cuaca semasa meramalkan negara kita akan mula menerima luruan angin monsun dari kawasan tanah besar China memasuki kawasan perairan laut China Selatan bermula pada hari esok, dan kesannya kepada keadaan cuaca Malaysia adalah ianya dijangkakan boleh menyebabkan keadaan angin kencang serta laut yang bergelora bagi kawasan perairan laut China Selatan serta boleh membawa hujan lebat dijangkakan akan berlaku melibatkan bahagian barat negeri Sarawak. Ramalan model ketinggian signifikan ombak pula menunjukkan ketinggian ombak di kawasan perairan Reef North dan juga Condor akan mencapai 2 meter bermula pada tengah malam ini dan seterusnya untuk tempoh 48 jam yang akan datang. Lebih luas kawasan yang diramalkan akan mengalami keadaan laut yang bergelora. Justru itu, kami telah pun mengeluarkan amaran laut kategori pertama, kedua dan juga ketiga dengan jangkaan kawasan perairan berwarna merah akan mengalami tiupan angin melebihi 60 km sejam, dan justru itu amaran laut kategori ketiga telah pun dikuatkuasakan untuk kawasan perairan ini. Kawasan perairan berwarna jingga pula dikuatkuasakan amaran laut kategori kedua, manakala kawasan perairan berwarna kuning pula dikuatkuasakan amaran laut peringkat pertama, dengan ketinggian ombak di kawasan perairan laut China Selatan ini boleh melebihi 2.5 meter serta boleh melebihi 40 km sejam di kebanyakan kawasan, menjadikan kawasan-kawasan ini berbahaya kepada aktiviti rekreasi pantai, sukan pantai dan juga perikanan yang menggunakan bot-bot kecil. Diramalkan boleh berlanjutan sehinggalah ke 5 Februari nanti. Berkenaan dengan keadaan cuaca hujan lebat yang dijangkakan akan berlaku di bahagian barat Sarawak juga, kami telah pun mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat waspada untuk bahagian Kuching, Semarahan, Serian, bahagian Seri Aman melibatkan daerah Seri Aman, bahagian Betong, Sarike, bahagian Sibu melibatkan daerah Sibu dan juga bahagian Mukah melibatkan daerah Daro dan juga Matu, dengan jangkaan hujan lebat boleh berlaku di kawasan ini bermula pada 1 Februari sehinggalah ke 3 Februari nanti. Justru itu, orang ramai yang berada di kawasan perairan, di kawasan daratan yang ditandakan dengan warna kuning dinasihatkan agar sentiasa berwaspada dan juga peka dengan perubahan keadaan cuaca di kawasan anda. Sekian info cuaca, seterusnya ramalan cuaca bandar-bandar utama untuk malam ini.